Hai guys, assalamualaikum. Nama aku Faris. So hari ni aku nak cerita pasal RAM, random access memory. Okay, so apakah itu RAM? RAM ialah komputer kau punya short term memory. Maksudnya programs, files or kau punya Netflix streams tu takkan boleh operate kalau tak ada RAM lah. RAM ni working space untuk komputer kau. Okay, RAM ni antara benda yang paling penting dalam sistem komputer kau, sebab RAM ni dia simpan data sementara komputer kau proses benda yang kau nak capai dalam masa terdekat. Aku nak cerita pasal desktop dengan laptop RAM, okay? Desktop RAM, DIM, ada beza, okay? RAM dekat desktop dengan laptop tau. Okay, kalau RAM dekat desktop, nama singkatan dia DIM atau Dual Inline Memory Module. Sejenis memory komputer yang ada beberapa chip RAM dekat satu circuit board. Jadinya DIM ni dia mampu untuk transfer data dengan pantas berbanding dengan memori jenis lain. Sebab memori RAM ni dia ada 64 bits yang connect direct dekat motherboard. Laptop RAM ataupun SODIM. Kalau untuk laptop, RAM yang digunakan is SODIM atau Small Outline Dual Inline Memory Module. Saiz SODIM ni dia lagi kecil dari DIM. SODIM gunakan jenis litar bersepadu atau integrated circuit. Biasanya chip dia half dari saiz DIM. Chip dia menjadikan dia lebih fleksibel bila design laptop tu dihasilkan. Senang nak upgrade sebab dia terletak dekat tempat yang senang untuk diakses dekat laptop korang punya motherboard. Jadi untuk meringkaskan explanation aku pasal RAM dekat dua device ni, jenis RAM yang berbeza akan digunakan mengikut spesifik sistem yang digunakan oleh desktop dengan laptop korang. RAM frequency ataupun RAM speed. Apa RAM speed ni? Mesti akan ada orang tanya. Apa fungsi RAM speed? Usually kita akan measure speed RAM ini based on berapa cycle dia boleh buat dalam masa 1 saat. So let's say for example, kalau RAM tu rated 3200 MHz speed, it means dia boleh buat 3.2 billion cycle per second. So maksud dia kita boleh transfer 3.2 billion data dalam masa 1 saat. How much RAM you needed? Jadi berapa banyak RAM yang kau perlukan untuk komputer kau? Okay, untuk kegunaan basic dekat komputer kau, kau perlukan sekurang-kurangnya 4GB RAM. Tapi kalau kau nak komputer kau laju sikit proses, kau kena guna 8GB RAM. Itu pun dah boleh dia smooth lah. Macam mana pula kalau kau nak edit photos and videos? Kalau kau edit photos and videos, komputer korang kena kerja lebih keras. So the RAM has to work harder too lah. Dengan 8GB RAM, a little photo and video editing should be fine. Kalau korang gunakan software yang lebih demanding, contohnya korang edit 4K videos, kalau macam tu aku recommend korang gunakan minimum 16GB RAM. Tapi make sure to check whether your PC or laptop support 16GB beforehand, okay? Mesti akan korang tanya, kalau aku main game macam mana pula? Okay, kalau korang selalu main game and korang main game yang simple, 8GB RAM dah mencukupi. Tapi kalau korang nak main game yang latest dengan setting resolution yang tinggi, korang at least perlukan 16GB RAM. Last, kalau korang nak main game dengan highest quality setting while streaming gameplay korang, okay, ni untuk streamer, 32GB RAM is recommended for you lah. Most gaming PCs and laptop support a large amount of RAM. RAM ni memang panjang lah video ni, so aku rasa ni basic knowledge about RAM yang korang kena tahu, okay? Last, nak cakap jangan lupa subscribe channel ni, like and share video ni, okay? Okay, thank you.